Hello, assalamualaikum, bersama saya Raf dalam Tip Impianan. Hari ini Raf berada di tempat Country Club untuk berkongsi tips untuk membeli rumah dengan developer. Dan Raf akan tidak kesorangan, Raf akan bersama dengan seorang tetamu jemputan. Oh, ya ke? Siapa? Siapa tanya? Selepas ini. So, tunggu apa lagi? Jom! Okey, dalam tip impian kali ini, Raf bersama dengan Cik Amanah kita untuk memberi tips mengenai untuk membeli rumah dengan pemaju. So, mungkin ada yang tidak kenal dengan Cik Amanah kita, mungkin boleh perkenalkan diri. Okey, hai, assalamualaikum, selamat datang. So, saya Amalina, saya property consultant wakil daripada salah satu pemaju di Negeri Sembilan, iaitu Matrix Concept. So, apa yang orang kata tips-tips yang orang kata pembeli kena tahu sebelum membeli rumah dengan pemaju? Okay, this is a basic tips lah untuk pembeli rumah pertama ataupun mana-mana pembeli yang tak tahu lagi apa tips-tips nak beli rumah ni kan daripada developer. Okay, yang pertama sekali adalah lokasi, pemilihan lokasi projek perumahan tersebut. Okay, sebab apa dekat sini kita kena tahu juga, buyer kena tahu di mana dia nak beli rumah tu. Okay, lagi satu dia kena tahu jarak daripada projek perumahan dengan ke facilities, ke tempat kerja ataupun ke kawasan ke kawasan apa yang ada lah dekat dalam kawasan sekeliling perumahan, projek perumahan itulah. Okey, dan lagi satu kita kena tahu juga lokasi. Kenapa saya cakap lokasi adalah tips yang pertama? Sebab kita kena tengok potensial kawasan tu. Okey, kita kena tengok potensial kawasan tu apa ada. Sebab apa? Kita bukan sahaja beli rumah semata. Okay. Kita beli kawasan itu sekali. Kita beli environment itu sekali. Oh. Okay, because this is saya boleh cakap this is the value of the money itulah. Okay. Okay, kita tak naklah buyer beli rumah tapi di keliling kawasan dia tak ada line lah. Tak ada klinik, tak hospital, tak ada mall, tak ada benda-benda yang keperluan lah macam shop lot ataupun sekolah-sekolah semua tu lah. Okay, tempat-tempat beriadah semua tu. Okay. Yang kedua, yang ini pun penting juga. Kedua tips penting adalah kita kena tahu kemampuan kita sendiri. Budget. Okay, you need to know your own pocket sebenarnya. Alright. Berapa you mampu bayar untuk bulanan. Sebab apa? Dekat sini kita tak nak, memang kita ada impian kita. Kita nak ada dream house kita. Betul. Kan? So, kita nak rumah. Kita bila kita pergi tengok satu galeri tu, rumah ni besar. Rumah ni besar ni apa semua. Tapi kita kena check poket kita. Kita mampu tak nak bayar bulanan sekian-sekian-sekian. So untuk tahu kemampuan tu, raya boleh pergi buku baju dia sendiri. Betul. Ya, betul. Dekat sini saya nak bagi tahu juga, raya boleh pergi dekat mana-mana property consultant ataupun sales staff ataupun agent ataupun banker untuk semak kelayakan dahulu. Ini penting untuk tahu semak kelayakan dia. Sebenarnya buyer sendiri boleh kira lah sebenarnya. Saya boleh bagi tahu lah cara pengiraan dia lah. Kita ada banyak pengiraan dia, which is kalau term dalam term bank ni kita ada debt service ratio, which is DSR lah, in short DSR lah. So dekat sini lain bank lain dia punya percentage of DSR. Okay? Tapi customer boleh kira roughly, okay, boleh kira roughly cara kiraan dia adalah berapa harga bulanan rumah tersebut. Okay, contoh misalnya kata RM2,000, okay, campur dengan total commitment, okay, bahagi dengan gaji bersih. Gaji bersih meaning selepas tolak EPF, so everything lah, and times dengan 100 lah, which is kita boleh tengok berapa persen dekat situ. Okay, dekat sini yang saya cakap DSR tu ikut bank, depends on bank, berapa, 70% ke ataupun 65%. Selalunya DSR ni is bank letak lebih kurang dalam 70%. Okay, dekat sini lepas kiraan, lepas kali 100 tadi tu, kalau misalkan kata percentage tu adalah bawah daripada 70%, meaning buyer mampu untuk beli rumah tu. Saya selalu cakap dengan customer, dengan buyer, better kita jangan nak ambil the higher 70%. Kita kalau dia, saya akan put 65% as a higher sebenarnya. Sebab apa? Kalau dah 65 to 70 tu sebenarnya dah macam nyawa-nyawa ikan sebenarnya untuk customer bayar. Takut ujung bulan ke pasir pula. Ya. Faham. Kita naklah customer ikat perut ke apa semua kan. Kita nak at least selesa lah untuk bayar bulanan tersebut. Okay? Dia ada juga kiraan lain which is nak tahu, sebab selalunya untuk frequent question yang saya dapat daripada customer, berapa gaji yang diperlukan untuk beli rumah tersebut. Okay. Okay. So this one is the kiraan dia lah.
cara dia adalah commitment you, total commitment you campur dengan monthly rumah, okay, bahagi dengan 70% untuk tahu berapa total gaji. Yang ini sebenarnya untuk loan ni sebenarnya it can be single loan ataupun joint loan. Okay. Takut nanti bila kalau kita buat kiraan tu semua, jumlah dia total gaji kena RM5,000. Okay. Kan gaji awak RM3,000 je. Macam tu. Gaji awak RM3,000 je. So dekat sini kita advise customer ada tak joint name yang lain seperti family members ke husband and wife atau siblings. Okay. So yang ketiga adalah kita kena tahu kos-kos yang diperlukan semasa membeli rumah. Okay. So dekat sini selalunya favorite question is Cik Amal, apa hidden cost yang ada? Kita ada SPA, MOT, MOC, loan agreement. Okay, yang itu dekat ada stamp duty dengan legal fees. Actually this is a two part sebenarnya. SPE, MOT, MOC is a part from the developer. Okay. Loan agreement is a part from the banker. Okay. Okay. So bank kita ada legal fees kita. On developer side kita ada stamp duties dan juga legal fees kita sendirilah. Okay. So customer kena tahu apa cost yang kita nak bayar. Okay. Okay. Macam contoh, is it kena bayar down payment ke tak? And then kos-kos yang macam contoh SPE, MOT tu kena bayar ke tak? Okay. Apa semua. Because I believe sekarang ni macam banyak je developer ada package-package, offer-offer dia lah. Dah ditanggung sekali oleh pemaju lah. Betul. And then lagi satu sebenarnya, kadang-kadang bila kita cakap dengan buyer, oh harga rumah ni adalah RM500,000, mesti mahal. Customer sebenarnya dia tahu hanya harga SPA saja. Dia tak tahu harga net berapa, dia tak tahu harga monthly berapa. Okay. So dekat sini saya nak bagi satu tips, another extra tips, which is buyer sendiri boleh download home calculator. Okay. Okay, sekarang kita dah ada, saya ada je yang dekat apps iOS lah. Ada. Kita dekat situ kita Wow, check. New knowledge. Oh my god. Wow. So dekat situ kita boleh check dekat sini. Okay, home loan lah. Kalau misalnya kata iOS ni kan, kita ada apps home loan. So dekat sini, you key in the SPA price. Okay. Okay. And then dekat situ, you boleh tahu berapa SPA you, you boleh tahu berapa MOT you, berapa, yang penting berapa bulanan you. So ada lagi tips terakhir? Tak ada lah. Itu adalah basic tips yang perlu tahu lah sebenarnya apa-apa. Just boleh survey dulu. And then lagi satu, kalau nak beli dengan developer, sebenarnya boleh. Tak silap saya, ada website yang boleh macam tahu developer tu is a good developer ataupun tak. Because okay, kita tak nak dia kena scam ke? Kita bukan scam. Sebab apa? Ada kena macam developer yang scam? Sebenarnya yang scam tu bukan developer. Serious staff tu sendiri yang scam. Oh, ya ke? Okay. So, kita, sini, kita tak nak buka. Sebenarnya isu saya nak cakap kat sini, kita nak kalau boleh nak elak isu-isu projek tergendala. Okay. So dekat sini. So cari developer yang macam a good reputation lah. Trusted, well known, public listed. So kalau public listed, good reputation apa semua, itu you boleh percayalah dengan developer tu memang tak ada isu tergendala apa semua lah. So you tak susah lah, sebab you tak susah hati lah. Like the tips yang boleh saya sharekan kepada semua. So I think that's all for today. Thank you so much Cik Malina kerana berkongsi tips membeli rumah dengan pemaju kita hari ini. Jadi kepada semua, jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe Facebook Impiana dan juga YouTube Impiana TV. That's all for today. Assalamualaikum. Bye.